Red. Arti. Word. Red. Guru apa? Gelar guru apa? Guru apa itu pre? Buku tak guru itu apa? Ini kalau oh, mana jangan ya Google guru apa? Jimin pacar kan? Mulai kau. Acah, na. Nerom ya kali ini kita mana? Na, untuk ini ni jom ya bagus. Kamu dah buka kerat. Acah. Kamu kena mana? Aling, aling janduk ni. Satu, julun deh. Eh. War. Hei. Ya itu pura katanya tu aling haram buri re, es pura aling gopun dia katanya. Iya. So, itu cinta pura bolak na. Oh, itu cinta bolak na. Indo abin, uat pun kete. Indo sabin, hisa cinta ko sabin. Abin na bunga kaje ko bin, har ni re tak ko bin. Undo bani tiling tayu je. Uat ko abin je, tu tu sapa tu bin. Kabin sendi. Abin kabin sendi aling tiling mukil na. Nika ke apa aling tayne, tuh sendi juga kabin tayu. Indah cina tiket tu bawa? Unda booking kuyen lagi pun. Oh, unda booking kuyen ni apa? Maknya tiket lagi. Tapi ya. Oh, ni nak. Ni mana ni tu? Jadi tu baik nak waktu pun nak tu kat booking kat pintu. Zat cepat nak waktu. Oh, tapi kita ni kuyen pun bawa pun. Acha acha, ingat? Indo, alin tu sar sari, ringer abang home nanti. Dream tingling, akar ringitan dia. Indo ni jute tu akar ringer kasar tu. Ya, Indo. Ina Indo. Indo itu ane agui tu bawa. Itu ane agui pun. Indo take tu saya. What take ni? Acha acha. Bukit tu saya ni. Acha acha. Indo inca Indo. Acha Indo grup. Indo abang tu ke nama ni berapa? Atkali nama berapa? Nama berapa link? Link mana tinggi kat sini? Apa jenis tu juga? Apa nama ni? Tiwin saya tu tiwin kubur ni. Acha acha. Acha acha. Indo link tu na tu na. Anpa ayo na tu. Nenek purpur tu kat tu na. Mandi tu je kita je macam tu. Iya. Indo link tu na. En am take bodi link ni. Orang cina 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 laga orang kaji link ni. Tiwin puasa laga orang kaji link ni. Kalau mula tu laga. Acah-acah. Unda party tanda tu? Nari ketol tu. Acah-acah. Nari sekarang guru. Nari guru. 15 jari. Oh, 15 jari ya. Acah-acah. Indo, awak tarik mana kundi ni? Kalau ni endi valing tiga kali ni. Oh, tiga indo guru abang. Acah. Poita-poita tu? Ini Bhagawan tak. Oh, Bhagawan tu 500 jari ni. Ini tu kacau ya? Kalau tarik dah tu, kita macam apa? Kita macam ni, orang dia nuntut poita bano. Tarik ruh tu, ni enam. Acah, indo, anja Bhagawan kaji me, na. Jamat tak siap lagi kan? Bagaimana terasa kurel? Aja tinggi tu pak. Kita ni cari. Esprit pun, parti pun, kamu pun. Ya. Missing esprit, ha? Kau jutu ni? Lain kau jutu ni apa na? Jomet tiaw, top tiaw, time kain apa ngaitan? Naa apa ni macam video tu, ye? Naya dok pernah dah itu pura. Dok apa ni juga? Kena pun dok mau juga. Ini sih mereka kaya, video kena kau semua kan? Kau dok apa belum? Hari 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 hari. Tolak awak, tolak ben. Ada jaya kan tu ben. Kalau tolak ben awak teh, ada jaya ben. Kamai. Do, kian. Macam ni ya, kabur tu. Do, negara buat ikhlas. Cepat na. Ina ada mana tanya, aku mai kerja tanjo. Dapuri na, esok dapuri yang kita pernah itu. Lama buat tanya, mai do. Anjuran mana itu bukan dua orang mana sekali. Tak kita yang, amina amina tanya lu kian. Tak kita yang, amina apa, doktor yang jodoh juga. Amina mana, mayuna kita dia doktor kan jodoh dia. Mungkin malas kalau kata niat lu kongin dia. Alam lu orang. Tuh, mana ni? Lepas kau jodoh tu kan, jom nol tu kan.
mana kau jam kete cakap kau tu tu kau sampai nak kau ben pasang aku puisa tu elak kan sudah ben kapan kau ada tema ni ada aku tu mana di sini terus pura bina yang terus aku saat ini ni apa tu pelanggar tu setan kau sebut pura kalau gue kalau kau ini ya pelang kau kau pelang nol ya kau ada kau masih kau namanya.